Majidah, atas laporan tu tadi, siapa yang berada di kawasan berdekatan, jangan lupa datang ke tempat itu sebab banyak program menarik yang diadakan. Okey, baik, kita ke segmen seterusnya. Lukisan ini yang saya nampak daripada tadi sebenarnya. Saya dengan Syu daripada luar nampak lukisan cantik-cantik. Siapa orangnya kita akan kenalan nanti. Tapi apapun, orang yang bertanggungjawab membawa lukisan ini ke sini ada sebelah saya. Saya nak perkenalkan Puan Chandra Virapan, merupakan Timbalan Pengetua Sekolah Rafflesia Puchong, dan juga Cik Farid Yusof, Guru Pendidikan Seni Sekolah Rafflesia. Terima kasih datang bersama kami hari ini. Dan Syu Haida nanti akan bersama dengan adik-adik kita. Hai adik-adik. Semua sihat? Ini macam rancangan kanak-kanak. Is everybody doing well? Yes. Okey, kita akan bersama dengan kanak-kanak ini kerana lukisan-lukisan ini dihasilkan oleh mereka. Ya, tapi sebelum itu kita nak bersama dengan Timbalan Pengetuan terlebih dahulu untuk kongsikan berkenaan dengan pameran lukisan yang difahamkan pertama kali diadakan untuk pelajar Sekolah Antarabangsa Rafflesia. Kongsikan sikit. Okey, pameran lukisan ini bukannya pertama kali tapi tiap tahun. Tapi kali ini, kali pertama kami membuka kepada orang ramai, pelawat yang orang ramai during open day untuk kita on the 11th of May. Okey, Cik Farid. Yeah. Kalau nampak Guru Pendidikan Seni, dah nampak seni dia kat sini. Orang di sini dah nampak seni. Okey, ceritakan sikit apa kelebihan, keunikan lukisan-lukisan yang akan dipamerkan tu nanti? Dia untuk yang kelebihan dia lebih kepada buat yang more to nature. Okay. More to nature. So yang tema untuk yang pameran ni juga adalah berkenaan metamorphosis, perkembangan idea daripada bergerak ke sesuatu. Okey, jadi dia akan dihasilkan oleh pelajar-pelajar di sana. Yeah. So bagaimana proses dia? Adakah pelajar tersebut sudah bermula daripada awal dulu yang cikgu sendiri mengajar mereka? Ya, sendiri mengajar. Dia bermula daripada awal tapi memerlukan masa. Bagaimana sebenarnya Cikgu Farid memilih pelajar yang sesuai dengan lukisan-lukisan yang mereka hasilkan untuk dipamerkan? Saya pasti hanya yang terbaik sahaja yang dipilih. Jadi ciri-ciri tersebut apa yang dicari oleh cikgu sendiri? Dia kita pilih yang student yang mana yang lebih berminat. Sebab talent dia tidak dia, untuk yang bakat menghasilkan karya ni adalah Dia kena bermula minat dengan dengan bakat tu dicungkil kemudian. Okey, kita akan bersama dengan pelajar tu nanti Syu. Tapi saya nak tanya sikit dengan Puan Chandra. Kalau bercakap tentang lukisan tersebut, apakah yang dilakukan oleh pihak sekolah untuk menarik minat pelajar-pelajar sana untuk menceburi bidang lukisan ni? Macam mana? Kita memastikan selebus kita yang kita ada dari awal seumur 3 tahun sampai ke peringkat menengah, mereka mesti mengambil pelajaran pelukisan. Dalam seminggu tu kita akan bagi dalam satu jam ke dua jam. Kita akan, walaupun dia orang tak suka lukisan, walaupun dia tak berminat dalam lukisan, tapi kita akan ajar dia orang basic stroke. Stroke, and then dari itu dia akan berpengalaman untuk melukis lebih banyak. Lepas tu dia akan cuba meminatkan diri dia untuk buat craft dengan bukan sekadar lukisan saja, bukan sekadar atas canvas saja, tapi kita akan buat modeling, something yang lebih out of book, outside the book, rather than just inside the book and all that. Okay. And then we always go outside the nature to teach them how to come up with things that you can combine to become more artistic. Okay, Syuhaida, di sebelah Syuhaida sebelah sana ada Cikgu Marvin. Bersama Cikgu Marvin juga. Oh, ini salah seorang cikgu ni juga. Yeah. You understand bahasa? Okay. So ini antara salah seorang cikgu yang juga merupakan tenaga pengajar pelajar-pelajar yang bakal mempamerkan lukisan mereka. Alright, teacher, can you please tell us how do you make sure that these students they perform when they're drawing in school? Alright, first of all, we build their character as well. Not only teaching them how to draw and paint, but build their character and instill self-confidence in them. So in the process, they make what is impossible possible for them to do. And aside from the kids, we teach them on the motor skill. We teach them how to organize their shapes, colors, and texture
to bend it on their purpose. Any of the students here is your best students? I'm sure it's... All of them is the best students. All of them are the best. Two are the best. You see, kids, you are his favorites. Yeah. Okay, yeah. Here we have... Wu Tian Yang. So what should I call you? Young. Young, okay. So you're drawing a cat now. Yes. Yeah. Maybe you look young anyway. Yeah. Okay, please explain to us what motivates you to draw a cat. I do some eye contact and also some detail links. Mm-hmm. And not a good drawing. How do I do a detail link is that I can imagine of a cat in front of me, mm-hmm. and I recognize it and mm-hmm. I can draw it in the painting. So you're drawing with your imagination? Yes. That is so cool. That is extremely creative. Okay, yeah. I personally think you like cats. Yes, I have a cat in my house. How many cats do you have in your house? Just one. Oh, is it? So don't tell me this is your cat. No. So how do you manage to get this picture then? Mr. Farid asked us to go to Google and search some paintings mm-hmm. like art, acrylic colors to draw this young, one. It's an instruction, is it? Yes. From Mr. Farid, eh? Yes. How long does it take for you to finish this drawing? About 3 to 4 weeks. It depends on the class mm-hmm. time. Oh, 3 to 4 weeks. So is this almost finished or you have almost. More detailing that you need to add? Almost. I see. Okay. Baik. Kita ada lagi pelajaran ada dua orang yang ingin ditemu ramah sebenarnya. Mereka ni excited nak bercakap sebab dah belajar bahasa Melayu lama dah sebenarnya. Okay, you two, where are you guys from? Daripada mana? Sepatutnya saya cakap bahasa ke? Nak try. Nama siapa daripada mana? Nama saya ialah Kalyani. Saya dari Rafisia, Sekolah Antarabangsa dari Puchong. Daripada Puchong. Yeah. Okay, kamu? Saya Lakshmanaya. Saya dari Sekolah Antarabangsa. Rafisia Puchong juga. Yeah. Sekolah Antarabangsa. Jadi, kamu berdua ni daripada negara? Where are you from? You're Malaysia? Yeah, Malaysia lah. Yeah. Oh, ingat kan? Pada luar. Sebab tadi kita ada seorang pelajar di sini di mana ibu bapanya daripada England dan juga Indonesia. Oh. Okey, mana satu hasil lukisan kamu? Itu. Okey. Yeah. Oh, di sana? Yeah. Okey, cerita sedikit berkenaan dengan lukisan. Itu ialah sebuah beruang. Bear? Is it a bear? Ya. Okey. So, Saya buat ini untuk 3 ke 4 minggu. Uh-huh. Saya gunakan pastel minyak, mm-hmm. all pastel. Dan saya dapat gambar ini dari Google. Oh, yeah. Okay. Yeah. Oh, bukan senang sebenarnya untuk meniru ya. Kamu pula bermasa tu lukisan kamu? Di sini. Mana apa tu? Ceritakan sikit tentang lukisan. Boleh kita ambil, tunjukkan sikit. Angkat tak apa? Angkat tak apa. Okey. Boleh ceritakan sikit apa yang dilukiskan lukisan. Oleh adik? This is a bridge, uh-huh. And there's a lot of people walking on it, and I got inspired by Google. This is London Bridge, is it? Yeah, it is just a normal bridge. Okay. It is called Charles Sprague Bridge. Mm-hmm. It's I just love the color, the vibe it gives us. Mm-hmm. Yeah. Yeah. So, I like the combination of colors. Okay. Alright. Okay, they're very good at answering. Okay. Lukisan semua cantik. Mungkin sedikit daripada Puan Chandra untuk maklum kepada penonton sebab mungkin Malaysia untuk jemput mereka datang melihat lukisan bagaimana. Alright. Silakan. This is a good example. Tian is a very good example. Dia tak pernah melukis sebelum ini. Baru melukis dalam last two terms. Okay. Okay. And dia boleh hasilkan gambar lukisan macam tu. Mm-hmm. Itu salah satu pengajaran yang kita bagi. Okay. Walaupun you tak ada basic, Tapi boleh. The confidence kita bagi. Okay. Bagaimana untuk orang ramai ke pameran tersebut secara ringkas? Kami ingin menjemput semua pelawat datang ke mm-hmm. sekolah kami, Rafflesia International School dekat Puchong. Mm-hmm. Alright. Hari Sabtu pukul 9, 11 hari bulan. Okey, baik. Terima kasih kepada Puan Chandra, Cikgu Farid dan juga Mr. Marvin dan semua adik-adik kita. Kita ucapkan semua maju jaya. Okey, sebenarnya kita nak pergi ke Melaka sebenarnya, Shu. Ya, betul. Kita ada